So hari ni kita masuk first chapter. Okay, so untuk so ini overall overview. Ini overview untuk second sem. Okay, actually untuk chapter ni kita akan continue dengan chapter 8. Sebab last sem kita stop chapter 7, 1 until 7. So untuk second sem kita mula chapter 8. So 8 until 20. So untuk yang the first 3 chapter, okay, the first 3 chapter semuanya ialah calculation, physical chemistry, reaction kinetic, thermochemistry dengan electrochemistry. So after that baru kita masuk organic. So organic start daripada chapter 11. Okay, so kalau kamu tengok ini saya ada share dalam tutorial punya part. Okay, so sini saya dah mention sini ada eksperimen 1, 2, 3 untuk first 3 chapter. Okay, kemudian kita ada assignment. So assignment ni okay, untuk chapter organic, first organic chapter. Okay, then sini pun saya ada mention tentang PB. So PB ini pun kamu tahu sama macam yang last sem. Kemudian kita ada UPS. Okay, UPS ialah sumatif, ujian penilaian sumatif. Itu stand for UPS. So 20%. So macam dulu juga UPS kita guna Google Form. So kita ada 3 UPS. So the first UPS untuk first 3 physical chemistry. So yang lain tu nanti kamu tengoklah. So ini UPS 3. Okay, so yang ini untuk pecahan persen. Okay, JPU, jadual penentu ujian untuk each chapter. So kecuali chapter 11. Sebab chapter 11 ni yang masuk dalam assignment. So chapter 11 tak adalah dalam PSPM. Okay, dan saya letak juga sini. So untuk UPS kita cover C1, C2. So apa tu C1, C2? Yang inilah. So remembering dengan understanding saja. Meaning semua definition without calculation keluar di UPS. Kemudian untuk PSPM, so ianya cover untuk C3 dengan C4. So C3 dengan C4 tu ialah applying dengan analyzing. So that's why semua calculation banyak di PSPM. Okay. So ada apa-apa orang tanya untuk yang ni overview chapter SEM 2? Ya, dah madam. Okay, so tak ada, kita proceed untuk first chapter. So first chapter reaction kinetic. Kita ada 3 subtopic. So subtopic yang paling panjang ialah first subtopic 8.1 reaction rate. Okay, yang 2 lagi tu ialah explanation je, banyak teori sana. Okay, so the first subtopic, so kita akan define reaction rate. Apa tu reaction rate? Explain graph. So graph concentration versus time. Okay, so concentration versus time actually refer to rate of reaction. Okay, then we are going to write the differential rate equation from the equation given. So ini contoh equation. Okay, so yang ni namanya differential rate equation. Kita ubah rate, kita ubah equation ni dalam bentuk differential. So dalam bentuk rate. Sebab depan ni kita ada rate. And using the differential rate equation, menggunakan differential rate equation yang kita dah tulis ini, kita akan buat calculation. So determine reaction rate calculation. Okay, so this one ialah definition. So definition for reaction rate. A change in the concentration of reactant or product over time. So change of concentration. Okay, mostly dia ialah concentration, tapi boleh juga untuk pressure. Okay, refer to change of product ataupun reactant compared to time. Okay, for example, we have this equation, A produce B. Okay, so kita akan tulis daripada RATE. So RATE equal to negative D, okay, yang ni differential,
D over dt, D concentration. So dalam kita punya equation, kita ada reactant A, so concentration of A, okay, minus meaning decreasing. Okay, kenapa A decrease? Anyone, kenapa A decrease? Sebab dia Okay, reactant. betul. Sebab dia reactant dan dia akan produce B, forward reaction. Ini bukan reversible ya. So ini forward reaction. So memang A ni akan habis. So negative meaning decreasing because of reactant. So produce B and then B produce. So plus. Okay, differentialnya equationnya sama. Rate equal to D over dt. So cuma untuk B akan jadi positif because form. Okay, because dia adalah product, dan untuk reactant negative concentration. Okay, negative because concentration A decrease with time, so D concentration A is negative. Okay, unit for rate ialah molar per second because dia ialah change in concentration, so concentration molar over time. So time boleh dalam second, so kalau dalam second dia akan jadi ms negative 1. So kalau bukan second, katalah minute pun boleh, so molar minute negative 1. Hour pun boleh, yang penting dia adalah time. Okay, so yang ini dalam bentuk diagram, A produce B. So initially we have A, so A yang warna grey ni, so A. So when time increase, okay, bila semakin ke kanan, when time increase, meaning dia nak produce B. So kita ada mixing of A and B, so yang ni banyak A, less B. Okay, after reaction di sini, so kita ada more B. So time increase, so A will decrease, represent by negative. So concentration B increase, present by positive. Okay, so when time increase, concentration A decrease and concentration B increase. So we say that reaction rate, okay, rate tadi RATE is inversely proportional to time. So kita ada tadi rate equal to negative dA over dt. So rate dengan time inversely proportional. Meaning shorter time, bila shorter the time taken, so higher the rate of reaction. Okay, so this one ialah definition for differential rate equation. Relation between rate disappearance, so yang ni disappearance, decreasing of reactant dengan rate appearance ataupun formation of product. So that's why product akan jadi positive because dia form, dan reactant akan jadi negative because dia ialah disappear, decreasing. Okay, for example, kita ada this equation. So kalau kita ada coefficient di depan ni, so yang ni ialah A plus B produce C plus D. So yang ni coefficient for A, B, C and D. So dia akan jadi 1 over that coefficient. So negative refer to reactant. So untuk kedua-dua A dengan B negatif, dan untuk C and D positif. So dari sini mesti tulis positif. So positive 1 over coefficient, D concentration product over dt. So product positif, yang ini reactant negatif. 1 over its coefficient. Okay, for example, kita ada this equation, nitrogen react with hydrogen, produce NH3. So daripada equation, so make sure equation ni balance. Okay, so kita ada nitrogen 1 mole. So kita akan tulis differential rate equationnya. Rate equal to, so negative dNH2, dN2 over dt. Okay, equal to, so yang ni pun sama, reactant. So decrease 1 over
3 because koefisiennya ialah 3. D hydrogen over dt. So this, Miss, dia multiply ke tu? multiply yang mana? Yang coefficient tu, dia multiply sama yang d over dt tu. Multiply di Because mana? dia tu produk ke tu? Yang negative Macam mana 1 over 3. Yang negative 1 over 3 sama yang dH2 over dt. Betul. Multiply lah ni. Multiply. Sama je. Okay, Miss, thank you. Okay. dNH3 over dt. Okay. So yang penting sini kita ada negatif untuk negatif untuk reactant dan positif untuk produk. So kalau koefisiennya lebih dari 1, so sini 1 over koefisien. Ini multiply lah ni sebenarnya. Negative 1 over 3 times D hydrogen over dt, multiply. Okay, so meaning sini. Okay, cara kita baca apa maksud differential rate equation tu. Rate disappearance of nitrogen is 1 over 3 of the rate disappearance of hydrogen and 1 over 2, okay, half rate of formation NH3. Yang penting kamu tahu nak tulis differential rate equation ni. So, differential rate equation ni kita hanya tulis untuk gas dan aqueous sahaja. Okay, so macam yang last time KC, KP semua tu. So, solid dengan liquid kita exclude. Okay, because dia punya concentration dia constant. So, kita hanya ambil gas dengan aqueous. Okay, so this one kita ada reaction between zinc, AgNO3. So produce zinc nitrate and Ag. Okay, so first sebelum kita boleh tulis differential rate equation, kita tulislah dulu balance equation. So balance equation. Okay, so dalam soalan ni dia tak mention siapa solid, siapa aqueous, tapi dia bagi sini. So ini solid, so ini exclude dalam differential rate equation. Ini pun sama exclude because dia ialah solid. Okay, so kita akan tulis untuk aqueous dia. So rate equal to negative 1 over 2 AgNO3 because sini ada 2. So D concentration. Okay, this one ialah 1. So tak perlu buat 1 sini. So D zinc nitrate over dt. So this one positive, this one negative. Okay, sekarang kita calculate kalau kita ada value. Okay, when concentration zinc 2 plus increase at 0.25, calculate the rate of decreasing Ag plus. Okay, tadi kita ada differential rate equation kita. Rate equal to negative 1 over 2 dAgNO3 over dt equal to positive D zinc nitrate, zinc NO3 2 over dt. Okay, so 0.25 refer to Zn2 plus. So Zn2 plus actually yang ni lah. So yang ni Zn2 plus. So 0.25 molar per second. Molar per second meaning molarity concentration per time. So ini concentration over time. Meaning semua ni 0.25. Okay, soalannya dia nak calculate decreasing of Ag plus. Okay, yang dia nak ialah this one. Yang ini. Berapa nilai ni? Okay, so tadi kita ada kita ada 1 over 2. So sini. So untuk calculate dAgNO3 dt. Okay, sini yang ini ialah 0.25. So sini pergi sini jadi times 2. So 0.25 times 2, 0.5 molar per second. Oh, Miss, bukan negatif tu kah? Apa? Macam mana? Bukan times negatif tu kah? Okay, actually ni rate decreasing. Rate decreasing ni meaning negative. Actually sini negative. Oh, okay. Hmm. So yang Dia- value tu dia
Maksud tu dia tu decrease lah kan, tidak payah tambah negatif. Betul. 0.5 tu meaning dia decrease, betul. Okay, proceed. Okay, so example 3 kita ada HI, H2 dengan iodine. Okay, so disappearance of iodine. Determine HI punya rate. Okay, bila dia bagi untuk iodine. So, iodine. Okay, selalunya kita tulis dulu semua. Rate equal to negative 1/2. So, ini HI di, sepatutnya dia bagilah ni. Phase ini. DT equal to, so hydrogen plus, sebab dia adalah product, D hydrogen over DT equal to positive D iodine over DT. Okay, sekarang kita nak relatekan antara HI dengan iodine. Okay, so kita tak ambil H2. So given untuk iodine 1.8. So this one ialah 1.8 exponent negative 6. So dia minta kita calculate this one. Sama je macam yang tadi ni. So DHI disappearance over DT equal to 1.8 exponent negative 6 times 2. So negative 3, negative tak ada. 3.6 exponent negative 6 molar per second. Okay, ada apa-apa mau tanya? Yang penting kamu relate antara reaktor dengan produk tu menggunakan differential rate equation. Kemudian gunalah value yang dia bagi dalam soalan tu. Okay, ada apa-apa soalan? Tiada miss. Tiada. Okay, so kalau tak ada kita proceed. Actually ada exercise ni. Okay, so this time saya nak kamu guna Google Meet. So nanti saya assign di Google Meet tu. Dalam ni ada banyak exercise. So exercise ni kamu hantar di Google Meet ya. GC kah ni, madam? Sorry, Google Meet. Salah Google Meet pula. Google Classroom. Okay, so kita ada exercise 1. Ada final answer ni. Semua ni ada final answer. Nanti kamu go through lah. Okay. Kita ada sampai exercise 5, 6. Sampai exercise 6. Okay. Then kita proceed untuk the next one. Okay, still lagi dalam 8.1. Tapi untuk second part. Okay, tadi kita dah calculate, determine the reaction rate based on differential rate equation. Okay, so ini dah. Okay, kemudian yang this one, definition. Definition rate law, order of reaction dan half-life. Okay, then kita akan tulis rate law depends on the order of reaction. G integrated rate equation. Okay, actually kita ada order of reaction. Ada 3 jenis order of reaction, 0, first and second order. Yang menggunakan integrated rate equation yang kita derive daripada G tadi. Okay, daripada this part. Okay, kita akan calculate daripada soalan. PDT ada belajar ke dulu ni? PDT Rasanya ada, madam. ada 0, first, second macam tu kan? Okay, so Ya, this madam. okay, definition for rate law. So rate law actually ialah equation, okay, ataupun kita panggil sebagai rate equation. Actually dia ialah equation that relate rate of reaction to the rate constant. Okay, tadi berbeza yang tadi tu ialah differential rate. So that's why ada D concentration over DT, pembezaan kan. Okay, so kalau untuk rate law ini ialah equation yang menghubungkan antara rate constant dan concentration of reactant. Okay, so untuk rate law dia ambil kira concentration of reactant sahaja. Okay, dan
raised to some powers. Okay, for example, kita ada general equation ni, A, B, C, D. Okay, so ini ialah rate law. So rate equal to K, so ni ialah relation antara rate of fraction, yang ni rate of fraction, K ialah rate constant. Okay, and concentration of the reactant. So dalam kita punya equation, reactant kita ialah A dan B. So concentration A power of X, concentration B power of Y. So ini ialah rate equation ataupun rate law. Dia berbeza dengan differential rate equation. So kalau differential rate equation dia ada dt, negative 1 over A, D concentration A, dt equal to negative 1 over B, D concentration B over dt. So yang ni D over dt ni ialah differential kan. Okay, yang ni untuk differential rate equation kita ambil semua. Ambil produk dan juga reactant. So kalau produk dia akan jadi plus. Tapi untuk rate equation ataupun rate law kita include reactant sahaja. Okay. D over dt. So ini differential. So untuk power of A and power of B, okay, ini ialah order. So X dengan Y ialah order of the reactant for A dan Y untuk order of fraction for B. So order of fraction tak sama dengan coefficient. So dalam equation A dengan B ni ialah coefficient. Coefficient ni bukan order. Okay, so order untuk A dengan B kita perlu calculate daripada data. Okay, so kalau dia tanya overall order, just tambah X dengan Y lah, order of reactant. So order of fraction, so yang tadi X plus Y is the sum of the powers for all reactant. So kalau ada 3 reactant, tambahlah 3 power of the reactant. Okay, so order ni tak ada kaitan dengan coefficient. So coefficient kita gunakan untuk tulis differential rate equation. Tapi untuk rate equation ataupun rate law, okay, order tu kita perlu calculate. Okay, for example yang ini. Okay, so dalam equation ni, F2 1. So untuk coefficient of ClO2 2. Ini coefficient. Tapi yang yang rate law-nya ialah dia ialah kuasa ataupun order dia ialah 1. So ini tak ada kaitan dengan stoichiometry coefficient. Okay, berbeza ya. Situ dalam dia punya coefficient dia ialah 2 tapi order dia ialah 1. So macam mana kita dapat? Daripada data eksperimen. So nanti kita calculate. So K, definition for K tu ialah rate constant. So rate constant ialah proportionality between reaction rate dan concentration of reactant. So ini dia define daripada rate law. K, concentration of A. Okay, proportionality antara rate dan concentration of reactant. Okay, and last one, definition for half-life, T half. Okay, half-life refer to, okay, half ni meaning yang disetengahkan tu ialah concentration. Okay, concentration, okay, time required after concentration tu decrease half of its initial value, concentration. Okay, so untuk determine rate law, okay, tadi kita ada 3 possibility untuk order of fraction, sama ada dia 0, first ataupun second order. So the first possibility bila X equal to 0, so ini ialah 0 order, X equal to 0, so rate law RATE equal to K concentration A power of 0, kuasa kosong. So bila kuasa kosong meaning rate equal to K. So untuk zero order, so ini kita panggil sebagai zero order. Okay. Concentration tak akan mempengaruhi rate. So kalau kita increase ataupun decrease concentration of the reactant, rate-nya tetap sama sebab yang mempengaruhi rate ni ialah K. So ini proof by this calculation.
So rate of reaction for K always constant. So ini ciri-ciri untuk zero order. Okay, when X equal to 1, kita panggil dia sebagai ialah first order. So RATE equal to K concentration of A power of 1. Okay, power of 1 because dia ialah kuasa 1, first order. So for example, kita ada concentration A 1 molar. Okay, then bila kita double concentrationnya, meaning daripada 1 dia jadi 2. Okay, double concentration. So kita ada new rate law. Okay, rate 2 equal to K concentration A ialah 2 molar. So ini kita pergi untuk compare dengan the first one, rate 1. Okay, so kita keluarkan 2. So di sini kita nampak bila kita double concentration untuk first order reaction, rate-nya akan jadi double. So doubling the concentration of A, okay, meaning daripada 1 tadi kita pergi double kepada 2. So rate pun akan jadi double. Okay, the rate jadi double because of yang ni, 2K. Kita compare dengan this one. This one 1K, yang ini ialah 2K. So ini ialah, ya. Kenapa kita doublekan? So yang actually yang ni kita nak tunjukkan ciri-ciri dia ialah first orders. Actually dalam soalan nanti kamu nampaklah kita apply konsep ni. Okay, madam. Okay, kalau yang first order tadi, zero order tadi, kalau kita disebabkan dia constant kan, jadi kita tak boleh lah nak double ke apa sebab ini. Okay. Sebab dia kuasa kosong. Jadi kalau kita ubah concentration of A, dia tak akan effect kepada rate ataupun tak effect juga kepada nilai K. Sebab dia ni independent kan? Sebab A kuasa kosong. So that's why kita tak buat doublekan untuk zero. Tapi untuk first order, okay, kita nampak bila doublekan concentration tu, rate pun akan jadi double. So dalam soalan, kalau dia close statement macam tu, actually kita tak perlu kira. Kita tahu dia ialah first order reaction. Okay, ciri-ciri untuk first order reaction. So kalau untuk X equal to 2, so ini actually ialah second order. Okay, so rate law, rate equal to K, concentration A kuasa 2, second order tadi. So sama macam first order, kita doublekan concentration. Okay, A double, 1 double kepada 2. So bila kita doublekan concentration, kita nampak compare rate 2 dengan rate 1. Yang ni K, yang ni 4K. So rate akan jadi 4-fold, 4 kali ganda. Okay. So bila kita doublekan concentration, rate tu akan increase 4-fold, 4 kali ganda, meaning dia ialah ciri-ciri untuk second order. Okay, the rate increase by a factor of 4 ataupun 4 kali ganda, 4-fold. So second order increase, double the concentration, rate increase 4-fold, jadi dia adalah second order. Kalau first order double the concentration, rate increase double. Okay, so yang ini contoh kalau kita, okay, dia bagi equation. Ini saya nak tunjukkan equation ni, stoichiometrinya tak sama dengan order. So stoichiometrinya, order ni kita perlu calculate daripada eksperimen data. Okay, contoh dia bagi 2 NO, 1 oxygen. So kita akan tulis rate law, rate equal to K concentration for reactant. So reactant NO dengan oxygen. So kalau soalan bagi macam ni, yang ni menunjukkan oksigen ialah second order, NO ialah first order. Okay, so overall order 1 plus 2. Jadi third order. Overall order just tambahkan je. So kalau dalam equation dia bagi macam ni, walaupun ini 1, tapi dia bagi rate law-nya ialah 3/2. Jadi apalah order untuk this reaction?
overall order. Over 2. Ya, 3/2. Betul. Yep. So overall order determined by kesemua reactant. So dalam kita punya equation ni, reactant kita ada satu je. Dan dia bagi untuk order for CH3, CHO 3/2. Jadi overall ordernya pun sama, 3/2. Okay, order boleh dalam fraction, boleh dalam whole number. Boleh juga. Okay, contoh lagi. Okay, so rate equal to K concentration product. Reactant. So reactant ada H2, I minus, H2O2, I minus dengan HI. Tapi dalam kita punya rate law, dia hanya tulis untuk H2 dengan H2O2 dan I minus saja. Kenapa dia tak tulis untuk H plus? Sepatutnya ada sini kan H plus kan? Okay, kenapa dia tak tulis untuk H plus? Anyone? Order. Ya, betul. Because H plus ialah zero order. Kalau kamu tulis dia zero pun sini, actually dia tak effect juga kan? Jadi that's why dia tak tulis. So because H plus ialah zero order. So daripada rate law, H2O2 first order, I minus pun first order, tapi untuk H plus ialah zero order. So that's why dia tak tulis dalam rate equation ataupun rate law. So overall, second order. Okay, so the last one, yang ini H2 first order, BR2 half 1/2. So overall order tambahlah 2 ni, so 3/2. So ni, Miss, yang order dia tu memang dah kena bagi kan? ya, order ni sama ada dia bagi ataupun kita calculate daripada data dalam soalan. Memang dia tak ada kaitan dengan overall equation. Overall equation tu coefficient kan? So overall equation tu kita hanya guna untuk tulis general rate law. Supaya kita tahu siapa dia reactant yang kita tulis. Tapi dia punya order tu kita kira lah ataupun dia bagi. Okay, Cole? Okay, Miss. Okay, contoh yang ni kan? Okay, determine the rate law and calculate rate constant. So determine the rate law. Rate law tadi yang rate equation lah sama. Dan calculate rate constant. Rate constant refer to K. So dalam equation dia bagi ini. So kita tahu ini ialah reactant. Jadi kita tulis dulu general rate equation kita. So K concentration of reactant. Reactant S2O8 2 minus. Kita tak tahu order so letak X. So untuk iodine pun sama tak tahu letak Y. Okay, ini adalah rate law tapi kita perlu determine X dengan Y. Okay, so tadi kita ada yang double-double tadi kan. So untuk calculate value of X, okay, kita akan compare daripada value eksperimen 2 and 3. Kenapa 2 and 3? Because concentration iodine constant. So bila constant, dia akan jadi cancel kan? Cancel out. So sini kita nampak perubahannya bila kita increase concentration 0.08 double, dia akan jadi 0.16. Dia punya concentration, dia punya rate pun akan jadi double. Okay, so meaning X ataupun order untuk S2O8 2 minus order berapa? 0, first ataupun second? First. Macam mana kamu tahu dia first? So X Dia equal to double 1. kan? Yes, betul. Because kita nampak bila kita double concentration S2O8, dia punya rate pun jadi double. So itu ciri-ciri untuk first order. Mana ya? Okay, so compare eksperimen 2 and 3. So double concentration, so rate pun double. Jadi X equal to 1. So kita dapat untuk X. Then kita akan cari untuk Y. So untuk Y, okay, tadi rate equal to K concentration S2O8 2 minus. Ini kita dapat 1. Kemudian I minus Y. So kita nak cari untuk Y. So kita perlu compare eksperimen yang concentration S2O8
constant supaya dia boleh cancel out. So eksperimen 1 and 2. So ini kalau kamu tengok, yang ini 1.1, ini 2.2. So ini double kan? 0.17 times 2 jadi 0.34. 1.1 times 2 jadi 2.2. Ini pun double. So jadi kalau dia double First concentration, order. ya, ini pun first order. Jadi Y pun 1. First Miss, order. kalau Ya. dalam skema exam ni sampai berapa order ni yang paling tinggi? Berapa ya? 4 pun boleh sebab kalau overall kan dia boleh dia hasil tambah semua reaktan tu nanti jadi banyak lah tu. Okay, Miss. Setakat ni yang pernah nampak 4 lah. Okay, so yang ini tadi double concentration I minus, rate pun jadi double. Mana dia keluar ni? Okay, jadi Y ialah first order. Okay, then untuk calculate 4K, kita akan guna nilai yang kita dah calculate tadi. So kita tahu yang ni 1, Y pun 1, jadi kita just masukkan value lah. So yang ni 1, yang ni 1. So kamu ambil mana-mana value, contohnya ini diambil daripada eksperimen 1. So rate daripada eksperimen 1 ini 2.2 eksponen negatif 4. Kemudian concentration S2O8 untuk eksperimen 1 0.8. Untuk I minus 0.034. Semua kita akan dapat nilai K. So 0.08 molar negatif 1 S negatif 1. Okay, unit ni kamu hati-hati lah ya. Sebab kalau dia order yang berbeza, unit ni akan jadi berbeza. So nanti kamu cancelkan ni unit ni. Okay, so Miss, ada apa-apa mau tanya? boleh pilih mana-mana eksperimen je kan? Apa tu? Yang concentration dia tu. Boleh ambil dari mana-mana eksperimen kan? Betul. Sepatutnya dari kalau data tu constant, kamu ambil mana-mana eksperimen dia akan dapat jawapan yang sama. Oh, okay, Miss. Okay. Okay, so kita proceed lagi sikit. Yang ni kita nak cari ni unit untuk K. Okay, tadi actually unit ni, tadi saya cakap unit ni berbeza kan. So yang ini unit K untuk second order, M negative 1, S negative 1. Tapi kalau dia overall order dia, contoh yang ni 0, so ini 1, overall ordernya ialah first order. Unit ni pun akan jadi berbeza. Okay, so ini kita tunjukkan macam mana mau cari unit. So kita tahu zero order independent dengan concentration of reactant. So tadi kita ada ni tadi, rate equal to K, concentration A power of 0. So unit untuk K sama dengan unit untuk rate. So rate ialah MS negative 1. So untuk zero order, unit for rate constant ialah MS negative 1. Actually tak semestinya second lah. Kalau minute boleh, hour pun boleh. Yang penting dia adalah time. Okay, untuk first order, okay, concentration raised to the power of 1. Okay, so kita ada nilai K. So ini kuasa 1. So unit for K, rate divide by molarity. So kita ada S negative 1. So unit K ataupun rate constant untuk first order ialah S negative 1. Okay, then untuk second order, so second order ialah kuasa 2. Okay, untuk cari nilai of value unit of K, so MS negative 1 divide by M square. So kita akan dapat M negative 1 S negative 1. Okay, actually kita ada shortcut untuk determine unit. Tadi untuk zero order apa unitnya? MS negative 1. MS negatif 1. Kalau first, S negatif S 1. negative 1. S negative 1. Untuk second, M negative 1 S negative 1. Negatif 1. Okay, so yang ni kalau dia minta kita derive macam ni lah. Okay, tapi sebenarnya kita ada shortcut. Shortcut tu macam ni. Kamu 1 minus power of M. Power of molarity. Okay, contoh ya. Kalau untuk zero order.
Okey, ini kita apply dalam soalan. Kalau dalam soalan dia tak akan bagi tahu yang ni zero ke first ke second. Dia akan bagi nilai K. K tu contohnya 1.1. Eksponen negatif 4 molar per second. Tapi kita nak tahu ni first ke zero ke second order. Okey, macam tu. Jadi kita guna shortcut ni 1 minus kuasa M. So dalam zero order M ni kuasa M ni 1 kan. So 1 minus 1 dia akan jadi 0 kan. So dia ialah zero order. So kalau untuk this one S negative 1 ada tak M? Tiada kan. Jadi 1 minus 0. So 1 minus 0 1. Jadi first order. So kalau kita nampak K tu M negative 1 S negative 1. Jadi 1 minus negative 1. 1 minus negative 1. Dia ialah 2. So dia ialah second order. So itu shortcut untuk determine soalan tu refer kepada which order of fraction, second, first ataupun zero order berdasarkan unit of K. Ada apa-apa mau tanya? Faham? Boleh? Faham, Madam. Okay. So integrated rate law, zero, first and second order. So actually integrated rate law ni untuk kita jadikan dia linear supaya kita boleh lukis graph. Okay, so ini contoh untuk zero order. So zero order tadi kita determine dia ialah independent dengan concentration. Jadi bila kita lukis ataupun plot graph rate versus concentration, kita akan dapat straight line. Okay, so untuk integrated rate law for zero order, kita ada 3 order, zero, first and second. Kamu kena ingat ni integrated rate equationnya, ya rate law-nya. So concentration A0 minus A equal to KT. Okay, macam mana boleh dapat yang equation ni daripada kita derive daripada sini. So dalam syllabus kamu tak perlu derive, tapi saya tunjuk je macam mana kita dapat. Okay, cuma kamu kena ingat yang warna hijau ni. So concentration A0 minus A equal to KT. So kamu ingat 0, so ini 0, so ini ialah not ni macam 0. Okay, so ni untuk linear graph. Okay, concentration A0 minus A equal to KT versus time. So kita akan dapat straight line. Okay, untuk dapatkan nilai K, kita gunakan cari slope. So ini rearrange, kita gunakan concentration A versus time. Okay, graph, linear graph ni. So kita akan dapat dia intersect pada A0. Okay, dan slope-nya ialah negatif K. Dan untuk half-life, okay, so untuk half-life, macam mana kita boleh dapat this equation, T half untuk zero order, not A0 over 2K. Actually, kita derive daripada this integrated law, rate law for zero order, A0 minus A equal to KT. Disebabkan dia half-life, kita akan gantikan T, okay, time ni ialah T half. So, gantikan dengan T half, this one. T jadi T half, kemudian A substitute dengan A0 over 2. Okay, sebab daripada definition half-life, dia ialah apabila concentration tu disetengahkan. So A ni akan jadi A0 over 2. Kemudian kita rearrange until dapat yang this one. So graph untuk half-life, zero order, bentuknya macam ni. Okay, so take note untuk integrated rate equation, zero. Yang ini half-life untuk zero dan juga graph. So ini untuk first order. Okay, so first order rate proportional to the concentration. So kita akan dapat garis lurus macam tu. Straight line. Okay, so ini untuk dapatkan integrated rate law ataupun rate equation untuk first order. So kalau untuk zero order, tadi dia ialah A0 minus AT equal to KT. So this one ialah ln. So ln ni semua refer kepada first. So ln A equal to A0, ln A0 minus KT. Okay, so yang ini untuk first order. So ingat je ln ialah first.
Dan yang ini ialah linear graph untuk first order. So ada dua linear graph ini. So yang ni ialah ln A versus T versus time. So kita akan dapat slope-nya ialah negatif K. So yang ni ln A0 over A versus time. So ini kita dapat X. Slope-nya ialah K. Yang ni half-life graph untuk first order. So sama juga kita akan gantikan T dengan T half kepada first order punya integrated law. Kemudian A gantikan dengan A0 over 2. So finally kita akan dapat T half equal to ln 2 over K. So untuk first order semuanya ialah ln. So ln 2 over K. So ciri-ciri first order punya half-life graph. Okay, contoh sini kita buat concentration versus time. Okay, half-life semuanya plot of concentration versus time. So, for example, sini ialah 100. Concentrationnya 100. Bila kita halfkan ya, okay, half meaning sampai sini 50. Okay, kita intersect sini. Kita extrapolate, kita dapat value sini ialah 1. So, bila kita half lagi 50, concentrationnya half jadi 25 sini. Okay, kita akan dapat sini 2. Half lagi daripada 25. 12.5. Sini kita akan dapat 3. So kita nampak dia punya trendnya, dia akan value-nya sama. So ini nilainya X, ini pun X, dia akan jadi sama. So contoh sini 1, dia akan jadi 2 sini. Kemudian dia akan jadi 3. Okay, nilai time ni, bila concentration tu disetengahkan, dia akan jadi sama. So itu ialah ciri-ciri untuk first order fraction. Okay, and last one untuk second order. Okay, so ini rate versus concentration. So ada dua. So kalau rate versus concentration square, kita akan dapat straight line. Kuasa 2. Untuk linear graph, okay, so untuk zero order tadi, dia adalah A0. A0 minus AT, A equals to KT. So kalau untuk first order, dia adalah ln. Dan untuk second order, dia adalah 1 over. So 1 over A equal to 1 over A0 plus KT. So yang ini untuk lukis linear graph. Y, MX, C. So lukislah graph 1 over A versus time. So kita akan dapat dia intersect pada 1 over A0. Sini. 1 over A0. Radiannya ialah A. Okay, so ini rearrange. Ini saya rearrange. So ini pun boleh. Y, MX. So boleh juga lukis graph 1 over A minus 1 over A0 versus time. Okay, so kita akan dapat straight line through the origin. Kemudian slope-nya ialah K. So ini half-life untuk second order. Actually yang ni pun sama, kita dapat daripada derive, start daripada integrated rate equation. Okay, until here kita dapat untuk second order. So second order T half equal to 1 over K A0. Okay, kalau untuk second order, okay, for example ini sama macam tadi, yang ni 100. Okay, ingat ni asal graph half-life, dia mesti concentration versus time. So kita halfkan concentrationnya sini. So ini A0 over 2. So meaning katalah sini 50. So kita akan dapat value-nya T. Half lagi 25. Kita dapat sini value-nya ialah 2T. Half lagi 12.5. Dapat value-nya ialah 40. So kalau nilai untuk time dalam first order nilainya sama. Ini X, X, X. Tapi untuk second order nilainya double. So ini nilainya T. Tapi sini akan jadi 2x, ini 2t. So ini pun jadi lagi double. Okay, so nilainya tak sama selepas kita halfkan initial concentration. Okay, so ini T half is inversely proportional to A0. So inilah.
Okay, so ini summary untuk apa yang saya cakap tadi tu. So kita ada equation untuk zero order. So zero order dia ada A naught. Yang ini untuk first order ln, dan untuk second order 1 over. So ini half life untuk zero, ini first ln sama. Ini untuk second order 1 over. Okay, so ini pun summary untuk kesemua zero, first and second order. Okay, untuk chapter ni kita akan belajar juga cara untuk plot graph untuk determine order of fraction. Okay, so example, Miss boleh tengok tadi tu. this one. Oh, okay, nampak saya. Okay, so kesemua ni, equation ni, yang equation ni, so zero, first and second, ini kita panggil linear equation. Kemudian untuk half-life, mana ni half-life zero, half-life first, half-life second. Kita akan apply untuk calculation, untuk soalan macam ni. Okay, so saya stop sini, nanti saya sambung di tutorial untuk example dan exercise untuk calculation. Example lah. Okay, calculation. Nanti kamu ada kelas lagi. Okay, so saya stop sini. Thank you. Thank you, Thank you, madam. madam. Okay. Thank you, madam. Thank you, madam. Madam. Thank you, madam. Bye. Thank you, madam. Bye. Thank you, madam. Bye, madam. Terima kasih, madam.